Berkasihlah kerana ada ahli-ahli yang berhormat dari Barisan Nasional dan juga daripada sebelah sana, termasuk yang berhormat dari Bukit Bendera, memang menghadiri pameran dan menyertai dalam perbincangan. Oleh itu, dengan pendekatan yang sebegitu terbuka, di mana kita bersedia untuk melaporkan kepada rakyat melalui media masa dari masa ke semasa dan juga memberi laporan tahunan, maka kami menganggap bahawa tidak perlulah jawatan kuasa pilihan parlimen, sebab penlibatan itu adalah lebih jauh meluas daripada jawatan kuasa pilihan yang melibatkan mungkin beberapa orang ahli yang berhormat sahaja, Tuan Yang di-Pertua. Oleh itu, ada sebut mengenai perbelanjaan untuk siapkan One Malaysia Government Translation Program dan 4 lab itu. Tapi adakah satu Malaysia Government Translation Program roadmap ini dibentang, dikaji dan diterima oleh Jemaah Menteri dan oleh semua anggota-anggota Jemaah Menteri? Dan kalau begitu, kenapa boleh berlaku peristiwa di mana Yang Berhormat Timbalan Perdana Menteri kata bahawa beliau adalah Malay first dan Malaysian second? Oleh kerana sangat jelas termaktub dalam satu Malaysia Government Transformation Program bahawa tujuan the goal, dengan izin, the goal of One Malaysia, a nation where just hope every Malaysian perceives himself or herself as Malaysian first and Barai second. Adakah ini diterima oleh Jemaah Menteri sebelah suara, dan bahawa tujuan ialah kita mahu semua rakyat Malaysia menjadi Malaysian first, dan kedua barulah orang Melayu, Cina, India, Kadazan atau Iban? Dan adakah semua menteri menerima ini? Kalau begitu, kenapa boleh berlaku bahawa Timbalan Perdana Menteri kata dia orang Melayu pertama dan Malaysia yang kedua? Adakah ini selaras dengan satu Malaysia Government Transformation Program? Tuan Yang di-Pertua, walaupun saya tidak berada di sini tadi, tetapi saya difahamkan bahawa soalan ini telah dikemukakan oleh Yang Ahli dari Ipoh Timur dan telah dijawab. Soalan ini tidak dikemukakan. Nanti. Telah dikemukakan kepada Yang Berhormat Has dan jangan elak, jangan lari. Saya tidak lari. Kemukakan ini kepada nanti, Yang Berhormat. Nanti. Ini yang baru. Okay. Nanti. Jangan ya. Lari. Jangan lari. Tak lari. Tak lari. Siapa yang lari dari Pulau Pinang ke Ipoh Timur? Siapa lari ke pintu belakang? Lari. Sama masuk pintu siapa belakang. Siapa lari dari Melaka? Ya. Melaka ke Pulau Pinang. Okey, Yang Berhormat. Yang Berhormat. Tapi jawab. Adakah Yang Berhormat? Adakah Yang Berhormat menerima? Okey, Yang Berhormat. Satu Malaysia, Malaysian first. Yang Berhormat. Dan kaum yang kedua. Adakah Yang Berhormat? Sendiri kata, you're a Malaysian first, you're a Chinese second. Ayung. Yang Berhormat. Ini patut menjadi ukuran untuk semua anggota kabinet. Adakah dapat? Politik Pulau Pinang. Kabinet bersetuju. Malaysian first and Malay Chinese second, Kadazan Iban okay. Second. Adakah ini? Atau Ipoh Timur first. Untuk cakap kosong sahaja, omong-omong sahaja. Bolehkah meneruskan, menjelaskan? Yang Berhormat, saya peringatkan Yang Berhormat. Sebenarnya, walaupun perkataan yang digunakan mungkin tidak satu persatunya sama, tapi tujuan soalan itu hampir sama. Saya juga dah berfungsi tadi. Jadi saya peringatkan, saya tidak melarang menjawab. Saya peringatkan apa saja jawapan Yang Berhormat mesti sama dengan apa yang jawab oleh Menteri tadi. Saya akan menjawab sedikit kepada Yang Berhormat pelari itu. Masuk pintu apa Menteri? Masuk pintu. Belakang. Pintu belakang. Back door, can I come back to front door? Got defeated. Tadi, malulah. Kau lagi lari. Lari saja. Jangan nanti. Alright. Tadi memang telah dijawab sebahagiannya oleh Yang Berhormat Padan Ringan. Tapi oleh kerana dia membangkitkan lagi, saya ingin menegaskan di sini bahawa satu Malaysia
sebenarnya berpaksikan kepada Perlembagaan Persekutuan. Okey, nanti. Ha. Mungkin Yang Berhormat Ipoh Timur cuma membaca sebahagian daripada buku yang tebal ini dan tidak membaca seluruhnya secara lengkap, sebab apa yang ditulis di sini adalah secara seimbang. Dan juga dalam bab yang keempat, kita dengan jelasnya mengatakan bahawa negara kita memang masyarakat yang berbilang kaum, berbilang bangsa, berbilang agama, berbilang kebudayaan dan berbilang bahasa. Dan di dalam masyarakat majemuk seumpama ini, memang terdapatlah perbezaan pandangan dan polariti, seperti mana adalah konsep negara sekular yang dianjurkan oleh DAP dan negara teokratik Islam yang dianjurkan oleh PAS. Ya, ini merupakan satu polariti. Kalau nanti. Itu tak betul. Kita nanti. Bukan teokrasi lah. We are not teokrasi. Tidak betul. Negara teokrasi apa tu? Tarik balik. Cakap baik-baik sikit dengan Pak. Nanti. Okey. Tidak pernah. Tidak ini pernah. Ini telah jelas-jelas ditulis dalam bab yang keempat. Yang mungkin Yang Berhormat Ipoh Timur tidak membaca dengan teliti. Ha? Oleh itu, apabila Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri dan saya ada berbincang dengan beliau selepas itu, mengatakan bahawa beliau orang Melayu, pertama orang Melayu, dalam sifat kata bahawa beliau dilahirkan sebagai seorang Melayu. Dari segi genetiknya, dari segi kebudayaannya, dari segi agamanya, dan ini mengikut definisi dalam Perlembagaan Persekutuan. Dan tadi telah dijawab oleh rakan saya, dan tetapi dia sengaja nak bangkitkan isu ini sebab dalam tempoh hampir 40 tahun beliau bertugas sebagai Menteri Besar di Johor, di mana misalnya beliaulah yang mengisytiharkan Taipusam sebagai cuti rasmi di Johor. Ya, di mana Yang Berhormat Ipoh Timur tak pernah mengkritik beliau. Maka apa sebabnya ditimbulkan persoalan sekarang? Oleh kerana dengan sengaja nak cuba menolak dan cuba nak mencemarkan konsep Satu Malaysia. Ya, okey.